Nice. Gari lemah banget open. Gari net kawai. Kekrit dan net, umlah mati sini. Skill smoke lelo jadi. Anda squad kira. Jangan cuma zaman. Kita tunggu sedikit. Kalau orang kita pick up dia, kita cuma tahu hari jenayah. Jangan cuma ada. Okay. Kalau zaman ini. Baby, nice, nice, nice. Last guy, cuy. Bila kata, last guy lagi umdi. Kau ni smart kalau mak, kata ngom, kau sih, mai sih. Kau tahu ngai lo? Ini jenis jenis umdi. Easy, nice. Let's go.